Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang dihormati, yang dikasihi. Um, insya InsyaAllah untuk memulakan majlis ilmu kita pada pagi yang barakah ini. Mailah sama-sama kita memulakannya dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. Ar Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim Walaupun Amin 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 Ya Rabbal Alamin Subhanallah Alhamdulillah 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 Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpahan rahmat dan kasih sayangnya kita sampai saat ini masih lagi Allah berikan kita nyawa masih lagi Allah berikan kita uh, kesempatan dari sudut tenaga mungkin dari sudut harta, dari sudut kelapangan waktu dan sebagainya untuk kita meniti uh, titian akhir akhir Ramadan. Subhanallah. Alhamdulillah, pejam celik hari demi hari berlalu, kita sekarang sedang berada di fasa akhir Ramadan. Uh, Ramadan bakal meninggalkan kita. Tirai Ramadan akan berlabuh tidak lama lagi. Dan masya-Allah subhanallah mudah-mudahan kita masih lagi ada peluang dan kesempatan untuk me menyudahkan menutup Ramadan ini dengan cara yang terbaik. Ah uh, masya-Allah alhamdulillah. Musimin, musimat yang dirahmati Allah sekalian. Um, saya pada pagi yang barokah ini uh, live ataupun uh, ceramah ini adalah anjuran uh, anjuran daripada Puspanita MBSA. Puspanita MBSA Subhanallah. Sempena ulang tahun. ke-20. Ha, dua dekad. Ha, Subhanallah. Ulang tahun yang ke-20. Ha, Puspanita MBSA. Aa, Masya Allah. Di perhujung nanti aa, akan ada aa, soalan. Aa, soalan. Mm, lima soalan yang disediakan untuk ahli puspanita MBSA dan setiap jawapan yang betul aa, soalan itu akan diambil daripada ni akan diambil daripada uh, hasil daripada perkongsian kuliah kita pada hari ini uh, dan akan di, uh, jawapan yang betul akan diberikan hadiah oleh pihak Puspanita MBSA. Uh, Masya Allah, Alhamdulillah. Musimin musimat yang dirahmati Allah sekalian. Sebagai permulaannya, saya ni tengok ni, nampak ni, komen-komen uh, dan kita bersiaran langsung melalui, uh, pertama melalui FB Puspanita MBSA kedua, melalui Instagram Ustazah Asma Harun. Masya Allah kita tengok di Instagram hampir lebih kurang 600, 300 orang. Ada PC Puteri Cahaya, Nur Syuhada, Sam Suriana, Arifah Husaini. Tadi tu siapa lagi tu yang dekat atas tadi? Subhanallah. Azazia, Shasha, uh, Salihah Hanafi. Subhanallah. Uh, Luqman Okey, siapa lagi ya Sudah, macam mana nak buat ni Eh, eh, subhanallah Sorry, sorry Cancel, okey. Alhamdulillah, Tasha, Sarah, Haikal Kita ada Betul lah, berapa orang lagi ni Kita tak dapat nak sebutkan semuanya, ramai Alhamdulillah, insyaAllah Sama-sama kita share uh, Mana kaya di FB, kita dah share ni ya Di page Uh, di page Facebook uh, Kita sama-sama untuk share Alhamdulillah muslimin muslimat sekalian uh, Kepada semua yang hadir Terima kasih uh, InsyaAllah siaran ini tak lama Lebih kurang satu jam saja. Tajuk yang diberikan adalah uh, Fitnah Akhir Zaman Fitnah Akhir Zaman Tajuk yang diberikan adalah Fitnah Akhir Zaman InsyaAllah kita sama-sama boleh uh, Terima kasih Syari Syafira Syafi'i You are my inspiration, such a soft spoken person. Thank you very much, uh, and you too. Subhanallah, Alhamdulillah. Okay, uh, Insyaallah kita sama-sama bagi tu Puan tajuk yang akan dibincangkan adalah yang diberikan adalah fitnah akhir zaman. Kita adalah umat akhir zaman. Nabi kita adalah umat yang terakhir, uh, dan kita juga adalah umat yang terbaik yang dikeluarkan di kalangan manusia. Itu firman Allah Subhanahu wa taala Allah berfirman Bismillahirrahmanirrahim kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu kalian adalah uh, umat yang terbaik yang dikeluarkan di kalangan manusia. Uh, untuk mencegah, uh, untuk menyuruh kebaikan, mencegah kemukaran dan memperteguhkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah dari satu sudut kita sangat bersyukur kerana kita lahir sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang terbaik inilah yang akan dipilih untuk menghadapi fitnah-fitnah yang besar ha kalau kita baca kisah-kisah nabi yang terdahulu kita tengok pelbagai fitnah ataupun ujian ditimpa begitu juga musibah yang Allah turunkan azab yang Allah turunkan kepada umat-umat terdahulu namun percayalah umat akhir zaman Umat yang terakhir ini. Siapa? Kitalah umat yang terakhir. Dan umat akhir zaman ini adalah sebaik-baik umat yang Allah keluarkan di kalangan manusia untuk menghadapi fitnah yang jauh lebih dahsyat. Fitnah yang jauh lebih berat. Ujian yang jauh lebih berat terhadap keimanan, terhadap ketakwaan, terhadap kehidupan dan sebagainya yang tidak pernah ditimpa oleh umat-umat terdahulu. Ha, kalau kita tengok, Umat-umat tertentu yang terdahulu ada yang diuji dengan harta, yang ada diuji dengan kuasa, yang ada diuji dengan uh, dari sudut uh, kepimpinan, macam-macam uh, bentuk ujian. Namun umat akhir zaman ini uh, diuji di, gabungan semua ujian tersebut. Ada yang ditimpakan musibah dengan apa? Kerana LGBT. Ada yang kena menyembah selain daripada Allah. Ada yang macam macamlah kisah umat terdahulu. Tetapi semua yang dilakukan oleh umat terdahulu terkumpul pada umat akhir zaman. Uh, subhanallah. Dan kita umat akhir zaman ini yang terpilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghadapi sebesar-besar fitnah. Iaitu fitnah tu Dajjal al-Masihud Dajjal. Masya Allah. Kalau saya, cerita, uh, apa ni, uh, kalau saya cerita tentang apa ni kalau saya cerita tentang kalau anak saya lah kan masya-Allah minta maaf saya nak gerakkan ni okey kalau anak-anak saya uh, yang contohnya Sofwan umurnya 6 tahun dia mudah nak menangis uh, bila tanya kenapa menangis dia bayangkan hari kiamat dia takut nak jumpa dajal dia kata takutnya nak jumpa dajal takutnya hari kiamat lepas tu takutnya kalau pasal mati

musimi-musimat sekalian, macam mana kita nak tenangkan, kadang, kadang dia menangis saya tanya, kenapa menangis ni Sofwan umur dia 6 tahun, tiba-tiba je menangis, dia kata kenapa kita kena uh, menghadapi dajjal, kenapa kita kena hadapi uh, kiamat, umi kalau boleh, uh, tak naklah jumpa kiamat tak sukalah kiamat ha, macam tu, sebab bila kita terangkan tentang kiamat, kita kata bu, uh, bumi akan hancur, semuanya akan lebur, semuanya akan berterbangan sikit-sikit, dia kata, eh kenapa Allah dah buat bumi patut Allah nak hancurkan kenapa Allah nak sakitkan kita uh, bila dia tanya soalan Umi nanti kalaulah kena um, uh, apa ni uh, Umi kalaulah kita kena uh, apa ni uh, hari akhirat hari kiamat berlaku tu sakit tak? kita orang Islam sakit tak? Kita kena jawab jujur kan kalaulah kita bertemu dan insya-Allah pada saat bumi akan dipecahkan dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala saat itu tidak ada lagi yang mengucap kalimah syahadah. Ha, namun kalau kita menjawab secara jujur mestilah sakit sebagai manusia biasa kita akan turut sakit. Ha, kalau jumpa dajjal dajjal buat sesuatu pada kita kita sakit tak? Sakit. Jadi kadang kanak-kanak ni dia dah mula rasa takut. Tapi macam mana kita nak tenangkan? Contohnya kita sebut kita kata tak apa. Uh, Sofan, Imran Kalau kita takut tentang azab kubur Bacalah surah Al-Muq Dan kita tak akan takut lagi Sebab apa Umi dengan baca surah Al-Muq Kenapa tak takut azab kubur Kerana Nabi SAW Telah pun uh, Nabi SAW bersabda uh, Bahawa surah Al-Muq itu Adalah pendinding Ataupun penghalang daripada azab kubur Oh, lalu dia kata kalau macam tu tak adalah susah sangat baca soal maut berapa minit saja 10 minit mula minit saja dah selesai. Maksudnya kadang-kadang kadang-kadang kanak-kanak -kadang, kadang -kadang, kadang -kadang itu lebih menghayati lebih memahami. Okey, kalaulah nak sama azab kubur, Lepas tu dia ditanya soalan pula. Umi, macam mana nak menghadapi kiamat? Nak baca surah apa? Subhanallah, di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghadapi kacau bilau hari kiamat dan kacau bilau di padang mahsyar. Surah apa? Surah Ad-Dukhan. Itu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barangsiapa yang beramal dengan surah Ad-Dukhan, membacanya, beramal dengannya, masya-Allah, dia akan diselamatkan daripada huru-hara kiamat dan huru-hara pada mahsyar. Itulah surah yang akan melindungi kita. Dan ada dua surah lagi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ha, iaitu Nabi kata, bacalah kamu Az-Zahrawain, iaitu dua surah cahaya. Dua surah cahaya. Surah apa? Nabi kata surah Al-Baqarah dan surah Al-Imran. Kerana ia akan datang pada hari kiamat kelak kepada pembacanya untuk membelanya. Ha, dia akan datang pada hari kiamat kelak, umpama seperti awan ataupun burung. Ha, seperti awan ataupun burung, sekawan burung, burung ramai-ramai akan membela pembacanya. Masya Allah, Allahu Akbar. Kemudian contoh yang lain. Kadang-kadang perbincangan kita kan musyimin-musyimat sekalian tentang bab apa? Tentang bab rezeki. Kadang kita sebut kalau umi abi mati macam mana? Ha, macam mana tentang uh, kehidupan kalau umi abi tak ada. Kadang-kadang -kadang kami bila cakap pasal mati, ia adalah perbualan yang kami cuba buat, perbualan biasa supaya anak-anak ni bersedia. Ha, kalau Umi mati macam ni Kalau Abi mati macam ni Lepas tu kadang dia tanya Habis tu siapa nak bagi kita makan dan minum Jawapan kita dari sudut akidah Memang kita akan jawab Jangan bimbang Allah akan beri makan Sebab yang memberi diski Allah bukan Umi Abi Umi Abi perantaraan saja Kalau Umi Abi tak ada Diski tetap ada Dan Allah akan hantarkan melalui perantaraan orang lain pula Jadi saya nak share Ah uh, muslimin muslimat sekalian. Ini adalah daripada sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud. Ha Abdullah bin Mas'ud ataupun kita panggil Ibnu Mas'ud. Ini sahabat Nabi ya. Ha, uh, satu hari ketika Ibnu Mas'ud ini telah pun sakit tenat. Telah sakit tenat. Lalu diziarahi oleh siapa Sayyidina Uthman bin Affan. Mia ziarahi Ibnu Mas'ud ini. Lalu bila diziarahi uh, Sayyidina Osman dah nampak tenat dan uh, sahabat Nabi Ibnu Mas'ud ini uh, ada anak-anak ada ada waris, ada anak-anak yang masih kecil, yang masih di bawah tanggungan. Lalu Sedina Osman pun kumpulkanlah sumbangan daripada sahabat-sahabat untuk diberi sumbangan kepada Ibnu Mas'ud. Lalu apa jawapan Ibnu Mas'ud? Wahai Osman, aku tidak sedikit pun bimbang tentang hal anak-anakku setelah peninggalanku. Yang aku bimbang saat ini adalah tentang diriku. Yang aku bimbang kuatir adalah tentang diriku saat ini. Bagaimana aku ingin bertemu dengan Allah, kembali kepada Allah dalam keadaan aku masih lagi banyak dosa? Adakah Allah telah mengampuniku? Lalu apa jawapan Ibnu Mas'ud? Aku ter aku tidak risau tentang rezeki, tentang kehidupan anak-anakku. Sedikit pun tidak risau. Kerana aku telah meninggalkan untuk mereka satu amalan iaitu apa? Membaca surah Al-Waqiah. Surah Al-Waqiah. Masya-Allah. Aku telah meninggalkan kepada anak-anakku ini amalan surah Al-Waqiah yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda barang siapa yang beramal membaca surah al-waqiah maka ia tidak akan ditimpa kesimpitan ataupun tidak akan ditimpa kemalaratan akan diberikan kecukupan rezeki kepadanya Allahu akbar ha, sebab itu kita jumpakan ramai orang beramal dengan surah al-waqiah baca setiap hari lagi besar hajat kita keperluan kita lagi sempit hidup kita mungkin kita boleh ulang 2 kali sehari 3 kali sehari ataupun ulang setiap waktu ada orang tanya tentang Ustazah boleh kita beramal surah-surah tertentu dengan niat tertentu ha, beramal surah waqiah supaya nak dapatkan kekayaan di dunia rezeki yang barakah yang luas dalam isu ini ulama dah bincang boleh cari dalam bayan dinas jabatan mufti wabil sekutuan dah dibincangkan beramal dengan surah-surah tertentu ataupun ayat-ayat tertentu dengan tujuan-tujuan tertentu maka secara kesimpulannya ia dibenarkan namun tujuan utamanya adalah untuk dapat redha Allah Subhanahu wa taala. tapi kalau kita berniat untuk hajat-hajat dunia, maka ia dibenarkan selagi mana kita perlu mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Sebab Allah tidak lemah untuk beri apa yang kita nak. Tapi kita bimbang ia diberi dalam bentuk rahmat Allah ataupun kemarahan Allah. Kalau kita diberi nikmat Allah, diberi, diberi. Tapi dalam masa sama kita tidak taati perintah Allah. Kita tinggalkan larangan Allah. Kita bimbang Allah beri itu dalam bentuk kemarahan kemurkaannya. Iaitu istidraj. Ha, subhanallah. Sebab itu sebenarnya kan jawapan kepada segala kebimbangan kita memang ada di dalam Al-Quran. Kerana itu Nabi SAW bersabda sebagai paduan kepada umat akhir zaman. Nabi bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Tarak tu fikum amraini ma intamasaktum bihima lantadillu abada. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang selama mana kamu berpegang dengannya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Iaitu apa? Kitabullah wa sunnati. Kitab Allah dan juga sunnahku. Masya Allah. Kerana itu muslimin muslimat sekalian, kalaulah kita cari penyelesaian terhadap kebimbangan kita sebagai umat akhir zaman, semuanya terjawab dengan pesanan-pesanan wasiat yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bimbangkan tentang alam berzah, maka bacalah beramal dengan surah Al-Mulk. Kalau kita bimbangkan tentang rezeki kita, kita menghadapi kesempitan rezeki, bacalah dengan yakin, beramallah dengan yakin antaranya surah Al-Waqiah. Antaranya lagi perbanyakkan istighfar. Itu juga hadis Nabi SAW dan juga banyak firman Allah tentang kelebihan beristighfar. Kemudian kalau kita bimbangkan tentang huru hara, dahsyatnya, kiamat dan juga pada masyar. Maka beramallah dengan surah yang kita sebutkan tadi. Surah Al-Dukhan. Dan kalau lebih panjang ada surah Al-Baqarah dan juga surah Al-Imran. Ha. begitu juga dengan surah-surah yang lain antaranya surah ayat kursi subhanallah ayat kursi sangat hebat fadilatnya begitu banyak bahkan disebut dalam satu hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dengan baik-baik ya kita ni umat akhir zaman kita sangat memerlukan benteng-benteng seperti ini mungkin kita tidak mampu untuk baca surah al-Quran sentiasa habis setiap bulan 3 juzuk mungkin sangat sukar untuk kita jadi apabila nabi memperbunahkan kita dengan ditinggalkan wasiat ataupun amalan-amalan yang mudah untuk kita amalkan maka jangan kita tinggalkan antaranya nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ini hadis yang sahih dan tidak ada hadis yang lain yang uh, maksudnya tentang bab ayat kursi ini hadis yang paling sahih tentang ayat kursi ini hadis yang yang soheh satu-satunya hadis soheh yang tentang ayat kursi. Nah, ha. yang lain tu ada hadis-hadis yang lain tapi tahap ataupun tarafnya yang berbeza. Okey. Hadisnya ber, hadis tentang surah uh, ayat al-kursi uh, bunyinya begini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya ayatul kursi yang kita baca tu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum yang kita baca tu kan? ayat kursi ila akhirlah uh, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul al al azim uh, sampai akhir ayat tu kan ayat kursi tu dalam surah uh, al-baqarah kan nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda masyaallah saya masa jumpa hadis ini meniti air mata sebab saya kata kenapa saya tak pernah jumpa hadis ini masa tu baca al-quranah sampai ayat kursi tu diterangkan hadis yang melibatkan ayat kursi dan itu hadis yang sahih nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Ayat Kursi itu, Ayatul Kursi diibaratkan seperti <coughs> Ayat Kursi jika dibandingkan dengan bumi dan isinya serta tujuh petala langit. Ha. Ayat Kursi bila dibandingkan dengan dunia dan isi, dunia dan tujuh petala langit. Tujuh petala langit ni di bawah tujuh petala langit ada apa? Ada banyak galaksi. Ada banyak galaksi. Ada banyak uh, kita ni galaksi Bima Sakti. Uh, lepas tu di luar Bima Sakti ada banyak lagi galaksi Kita tak tahu uh, Trillion dan infinity jumlah uh, Hidupan di luar sana Ciptaan Allah Planet-planet yang begitu besar Bintang-bintang yang begitu besar Maksudnya semua tu yang ber, Bahkan yang berada di antara tujuh langit Langit pertama, langit kedua kita tak tahu apa yang ada uh, Tapi Nabi SAW bersabda Ayatul Kursi jika dibandingkan Dengan dunia dan isinya Serta tujuh petala langit Ia ibarat seperti Uh, uh, ibarat seperti ayat kursi tu ibarat seperti padang pasir yang luas dan dunia dan isi serta tujuh petala langit tu ibarat satu uh, seutas gelang seutas gelang ha subhanallah bayangkan padang pasir yang begitu luas seluas mata memandang padang pasir kalau yang luas seluas mata memandang tak nampak penghujung depan belakang kiri dan kanan dan bayangkan kalau kita balingkan seutas gelang seutas gelang agak-agak mudah tak nak jumpa sangat sukar, sangat susah. Dan gelang itu akan dilihat sangat kecil, sangat kecil jika dibandingkan dengan luasnya padang pasir. Itu yang digambarkan oleh Nabi SAW tentang kehebatan ayatul kursi. Jika dibandingkan bumi dan juga tujuh petala langit, ibarat seperti seutas uh, gelang. Gelang tu ibarat bumi dan uh, tujuh petala langit. Dan padang pasir itu ibarat kepada uh, ayatul kursi. Namun Nabi menyambung lagi. Ayat kursi yang sehebat itu jika dibandingkan pula dengan arash Allah. Dengan arash Allah, maka ia ibarat seperti ayat kursi pula menjadi sekecil gelang dan arash Allah itu ibarat padang pasir yang seluas mata memandang. Ha, Masya Allah. Maksudnya arash Allah itu jauh lebih hebat. Ha, Allahu Akbar. Sebab itu Nabi SAW bersabda, Barang siapa yang beramal dengan ayat kursi selepas setiap kali lepas solat, sebelum tidur, akan diberikan pemeliharaan jagaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan pelihara, Allah akan jaga dari apa daripada perkara yang kita tahu dan perkara yang kita tidak tahu. Dan banyak lagi hadis Nabi tentang fadilat surah uh, ayat surah uh, bukan surah ayatul kursi. Begitu juga dengan amalan yang Nabi tinggalkan iaitu membaca tiga kul. Nabi SAW bersabda, barang siapa yang membaca tiga kul, itulah Allah. Qul a'udzu bi falaq, qul a'udzu bi rabbin nas. Pada waktu pagi dan petang akan diberikan kecukupan dua kali ganda. Ha, masya-Allah, subhanallah. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, bagi kita orang yang beriman, orang yang berilmu, kita tahu kita dengan ilmu lalu kita beramal, kita tidak akan takut untuk menghadapi ujian ketika hidup di dunia. Begitu juga dengan ujian di, di dalam kubur, begitu juga dengan ujian di mahsyar. Hmm subhanallah. Saya nak tanya, contoh kita kan bila ada exam, ada peperiksaan. Subhanallah, peperiksaan exam uh, kita bersedia awal, sebulan sebelum kita dah ready. Orang yang ready biasanya dia akan tenang. Orang yang uh, yang tak yang tak tenang, yang tak orang yang kelangkabuk, resah gelisah susah hati nak exam ni adalah orang yang study last minute. Hmm. Jadi orang yang study last minute ni Dua tiga hari sebelum dia tak tidur Dan ketakutan Sejuk seram je ha, Masa tu lah dia rasa macam oh, Kalau boleh aku tak nak pesa Stress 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 ha. Begitu juga bagi kita Yang dah buat persiapan untuk menghadapi fitnah akhir zaman ni. Fitnah kematian Antaranya persiapan kita adalah kita isi qomah baca surah Al-Mulk, kita isi qomah baca surah Yasin, kita isi qomah baca surah Ad-Dukhan contohnya. Kita isi qomah baca surah As-Sajdah dan ayat-ayat yang Rasulullah tinggalkan supaya kita beramal. Mudah-mudahan dengan itu kita di kalangan orang yang melakukan persiapan untuk menghadapi fitnah akhir zaman. Okey, subhanallah alhamdulillah. Seterusnya saya ingin membacakan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bersama saya ada beberapa buku yang bagus. Kompas Umat Akhir Zaman. Saya sangat suka buku ini, dia memula daripada awal tentang tanda-tanda, tanda-tanda kiamat dah hampir dan kalau dihimpunkan tanda-tanda kiamat memang kita dah sangat dekat. Kalau tanda-tanda kecil tu 90% dah keluar dah semua. Kita nak masuk tirai kepada tanda-tanda akhir. Tanda-tanda akhir yang mana akan berlakunya kiamat. Tanda-tanda kecil 90% dah. Hampir 100% dah keluar dah tanda-tanda kecil. Kita mula nak masuk kepada tirai pembukaan kepada tanda-tanda besar kiamat. Masya Allah, Allahu Akbar. Nak atau tidak, suka tak suka untuk dengar tentang bab tanda-tanda kiamat dan sebagainya, kita tetap perlu dengar. Kadang-kadang bila kami lah, kami sekeluarga buka YouTube tu dekat TV. TV tu kan semak TV, kita buka YouTube ceramah tentang akhir zaman. Bila ceramah tentang akhir zaman tu lah, ia sangat menginsafkan kita. Kita dengar banyak ceramah akhir zaman oleh ramai ustaz, oleh ramai guru-guru kita. Masya Allah. Masa tu lah akan keluar. daripada anak saya lah. Umi tak payahlah beli tu. Tak jadilah beli. Yang dia tahu kita nak beli. Kita duduk kumpul duit. Duit nak beli sesuatu kan. Dia kata tak payahlah Umi beli. Kenapa pula? Kiamat dah nak dekat ni. Dajjal dah nak keluar ni Umi. Kenapa nak bazirkan lagi duit? Ha, itu masa dengar ceramah lah kan. Masa sedar. Masa tak sedar, kita order. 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 Sebab itu sangat penting. Peringatan demi peringatan. Kena selalu dengar ceramah. Tentang akhir zaman, tentang kiamat, tentang alam kubur Inilah yang mengurangkan cinta kita terhadap dunia Inilah yang akan menyedarkan kembali Dan, dan mem menarik kita semula berada di track yang betul Kita kan meniti jalan Jalan ke mana? On the way ke mana? Kita sekarang on the way ke mana? On the way kepada kematian kita sendiri Kita sekarang on the way ke mana? On the way menuju ke kubur masing-masing Ha. Nak atau tidak kita tetap melangkah, melangkah, melangkah Nak atau tidak masa tetap berlalu Nak atau tidak kita sekarang sedang meniti titian akhir kematian kita sendiri Subhanallah Jadi nak atau tidak, suka atau tidak kita kena dengar Kuliah-kuliah camah-camah yang berkenaan dengan perkara-perkara yang mengingatkan tentang kematian Lalu kita buat persiapan ha, Bukannya kita ketakutan Lalu kita buat apa? Kita jaga betul-betul Kita tak nak jauhkan daripada apa-apa yang uh, Hampir dengan kematian dan sebagainya Subhanallah, Allahu Akbar Jadi saya nak bacakan uh, Pertamanya tentang antara tanda-tanda kiamat ha, MasyaAllah uh, Nabi SAW bersabda Bismillahirrahmanirrahim Bu'aistu ana wasa'ata kahatain Nabi bersabda, "Bu'is ana was'at kahatay." Yang bermaksud, aku diutus dan hari kiamat, uh, aku diutus dan hari kiamat seperti jari ini dan ini. Subhanallah, Allahu Akbar. Ah uh, baginda berkata seperti itu sambil mendekatkan jari itu tunjuk dengan jari tengah. Nabi sebut, Nabi bersabda, ini adalah hadis riwayat Bukhari dan Muslim hadis yang sahih. Nabi kata, "Aku dan hari kiamat, aku dan hari kiamat seperti dua jari ini." Iaitu jari telunjuk dan jari, jari telunjuk dan juga jari tengah. Rapat ke tidak? Rapat. Kalau Nabi tunjuk jari ibu dengan jari anak, aa, mungkin jauh jugalah dua tu. Tapi Nabi tunjuk yang bersebelahan. Maksudnya tanda pertama kiamat. Aa, aku diutus dan hari kiamat. Tanda pertama kiamat adalah dengan perutusan Nabi SAW. Allahu Akbar. Aa, seterusnya Nabi SAW bersabda. Inna ma ajalukum fi ajali man khala min al umami ma baina al asri ila maghribi shams. Yang bermaksud ketahuilah sesungguhnya perumpamaan umur kamu bersama umur bangsa-bangsa sebelum kamu ada seperti antara solat asar dan terbenam matahari antara asar dan maghrib. Ha. Nabi sebut kepada umatnya umur kamu perumpamaan umur kamu bersama umat-umat bangsa sebelum kamu Maksudnya nak katanya umur kamu dan umat sebelum kamu daripada start Nabi Adam pendek saja antara Asar dengan Maghrib. Dan kita adalah hujung. Mungkin kalau Asar dengan Maghrib tu mungkin kita ni pukul 6.45 kot. Kita mungkin pukul 7 dah hujung sangat dah. Ha, sebab kalau dibandingkan dengan umat yang terdahulu. Kita daripada putusan Nabi Muhammad lebih kurang dalam 1400 tahun lebih kan. Jadi umat yang sebelum itu ha, berapa puluh ribu tahun lagi kita 1400 tahun kita dengan nabi Adam berapa tahun jarak ha, jadi kalau diukur kalaulah umur dunia ini mungkin 1 juta wallahualam ah ha, berapa ratus ribu kalau diukur daripada nabi Adam sehinggalah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi Adam nabi sekian-sekian kita kan hujung ha jadi nabi sallallahu alaihi wasallam sebut umur kamu dan umur umat terdahulu semuanya jika dihimpungkan sebenarnya antara asar dengan maghrib saja. Jadi kita ni sebenarnya dah dekat. Kita yang di hujung masuk yang kita dah dah hampir maghrib. Ha, Allahu Akbar subhanallah. Nabi mengucapkan hadis-hadis seperti ini adalah untuk memperingati kita supaya tidak lalai dan membuat persiapan. Ha, subhanallah Allahu Akbar. Dan antara hadis yang saya bila saya baca saya rasa sangat takut antaranya adalah bila Nabi sebut tentang dia banyak ya tanda-tanda akhir zaman antaranya disebutkan tentang apabila ilmu khusyuk dia angkat. Umat akhir zaman solatnya tak khusyuk, menuntut ilmu tidak khusyuk, melakukan zikir tidak khusyuk. Antaranya antara tandanya adalah apabila diambil, diangkat rasa khusyuk. Allahu akbar subhanallah. Aa, begitu juga tanda-tanda apabila diangkat ilmu aa, Para alim ulama' dimatikan aa, Subhanallah Seterusnya disebutkan tentang hamba duit tu Mana ni MasyaAllah Sekejap <Sedih> Subhanallah mana yang ditanda tadi ya Okay. Ah uh, tolong cari dia yang ada tulis tentang hamba duit. Uh, Masya Allah. Subhanallah. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Insya Allah hadis yang pertama yang kita akan santun, yang kita akan bacakan, yang kita akan tadabur. Yang pertama Nabi SAW bersabda. daripada Sauban radhiyallahu anhu beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hampir tiba satu waktu di mana bangsa-bangsa iaitu manusia dari seluruh dunia akan datang mengerumuni kamu bagaikan orang yang hendak makan mengerumuni hidangan mereka hmm nabi kata akan hampir tiba sangat dah dekat satu waktu yang mana bangsa-bangsa di seluruh dunia akan datang mengerumuni kamu siapa umat Islam bagaikan orang yang hendak makan mengerumuni hidangan mereka orang yang sedang lapar mengerumuni hidangan mereka Maka salah seorang sahabat bertanya, adakah hal itu kerana bilangan kami sedikit pada hari itu? Nabi SAW menjawab, ha, sahabat bertanya, adakah kerana umat Islam ketika itu sangat sedikit? Nabi SAW menjawab, bahkan kamu pada hari itu ramai sekali. Tetapi kamu umpama buih pada waktu banjir dan Allah Subhanahu SWT akan mencabut rasa gentar terhadap kamu dari hati musuh-musuh kamu dan Allah akan melemparkan ke dalam hati kamu penyakit wahan. Masya-Allah. Kita selalu dengar hadis ni. Yang Nabi sebut kamu nanti umat akhir zaman ibarat seperti seperti aa, makanan yang dikerumuni oleh aa, oleh orang-orang yang sedang lapar. Ha lalu sahabat bertanya, "Kenapa ya Rasulullah? Kenapa? Adakah umat Islam sedikit?" Tidak. Kamu sangat ramai ketika itu. Tapi kamu ibarat buih ketika banjir ataupun disebut dalam hadis yang lain ibarat buih uh, lautan. Kita tengok buih macam mana bila laut tu kan pergi me, uh, pergi ke pesisiran pantai, apa yang berlaku? Buih tu akan ada buih lama tak dia akan hilang. Buih pasu akan hilang. Subhanallah. Maksudnya tidak ada kualiti imanan iman sangat lemah. Ha. Kemudian Nabi sebut sesungguhnya pada hari itu Allah Subhanahu Wa Taala akan mencabut rasa gentar, rasa gerut daripada hati musuh-musuh kamu terhadap kamu. Orang bukan Islam tak rasa takut langsung kepada orang Islam. Dia pandang orang Islam ni dengan tanpa perasaan. Dia nak bunuh ke dia nak bantai ke dia nak tipu ke dia nak buat apa ke dia nak khianat ke dia tak rasa bimbang, dia tak rasa takut. Bahkan mereka melihat umat Islam ini ibarat seperti makanan untuk dimakan, untuk diratah. Allahu Akbar. Lalu Nabi SAW menyambung lagi. Dan Allah melemparkan ke dalam hati kamu penyakit wahan. Sahabat bertanya, apakah penyakit wahan itu ya Rasulullah? Nabi SAW menjawab, cinta dunia dan takut mati. Hubbu dunia wa karahiyatul maut. Subhanallah. Saya akan kongsikan enam penyakit umat akhir zaman. Dan mudah-mudahan kita terselamat daripada penyakit ini. Ha. Dan penyakit ini kalau kita tengok, kalaulah ibu bapa ada penyakit ini, anak-anak kemungkinan besar akan mewarisi penyakit tersebut. Sebab apa? Contoh ibu bapa yang dalam dalam hidupnya dalam keluarga ataupun dalam rumah asyik cakap tentang harta, tentang duit bang, duit tinggal berapa lagi? Bang, kita nak beli apa? Bang nak makan apa? Perbualan dengan suami isteri depan anak-anak itu tentang duit je. Bang, duit dah tak banyak ni, bang. Ha, bang, ni, ni, ni. Bang, saya nak beli tu. Bang, saya nak beli ni. Anak-anak ha, pun ikut je kehendak anak sikit-sikit. Kita bimbang kita akan melahirkan anak-anak juga yang mencintai dunia. Ha. Bayangkan pula kalau ibu bapa ni dalam keluarga, dia selalu menyebutkan tentang hal akhirat. Maksud saya bukan tak boleh bincang tentang dunia, ya. Tapi kadang-kadang kalau bab duit, bab dunia kalau boleh kita bincangkan suami isteri saja. Elakkan bincang ke depan anak-anak. Ini antara pesanan alim ulama. Barang siapa yang nak anaknya soleh dan solehah, hatinya lembut, jangan berbincang, berbicara tentang dunia depan anak-anak. Subhanallah. Ha. Jadi kalau nak bincang pasal dunia, pasal duit, pasal bisnes, pasal apa-apa, pasal nak beli itu, nak beli ini, pasal perancangan kita nak kereta itu, nak rumah itu dan sebagainya, kalau boleh bincang suami isteri je sebab kita dah faham dah ni. Tapi anak-anak kecil dia mereka belum faham. Kita tak nak mereka ini materialistik. Mereka merasakan kebahagiaan hidup adalah pada pada kebendaan seperti itu. Maka kalau boleh suami isteri kita elakkan bincang perkara tersebut depan anak-anak kita yang belum lagi matang yang belum lagi boleh menilai dengan baik. Ha subhanallah. Bayangkan kalau ibu ayah banyak bincangkan tentang bab uh, bab akhirat. Masya-Allah, Allahu Akbar. Pagi tadi sebenarnya uh, kebetulanlah pagi tadi di meja makan kami sahur. Ha uh, Sahur tu, masa tu dah selesai dah kita bangun awal kan. Bangun dalam pukul 4.30, pukul 4 kita dah bangun kejutkan anak-anak. Kita dah buat dah apa-apa rutin. Kemudian kita sahur. masa sahur tu, kita uh, kami masa tu uh, ceritalah sikit kan. Uh, dengan anak-anak ni, uh, buka lah beberapa topik perbincangan. Di meja makan, Masya Allah depan hidangan. Kemudian sampailah kita meleret-leret kepada kepada uh, muhasabah diri sebagai seorang abang, sebagai seorang kakak, sebagai seorang ibu, ayah banyaklah kita muhasabah diri masya-Allah. Sampailah setiap anak, hampir setiap anak menangis. Ah ha, depan dekat meja makan tu sambil tu pasu tu kita nampak eh dah dekat dah ni waktu dengan uh, waktu nak uh, waktu nak subuh tapi sebab kadang-kadang kita tak boleh nak rancang ada waktunya tiba-tiba je yang kecil tu keluar cerita tentang takutnya azab neraka tentang ni kadang-kadang bila makan kan perasan atau tidak musim musim sekalian doa kita bila nak makan tu kita baca doa apa bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana waqina azabannar ya allah berkatilah apa yang engkau rezekikan kepada kami masa tu bila kita sebut tu kita jangan faham rezeki tu makanan je semua allahumma barik lana fi ma razaqtana ya allah berkatilah apa yang telah engkau rezekikan kepada kami Rizki apa? Makanan yang ada depan mata. Rizki apa? Rizki anak yang ada depan mata. Rizki apa? Ni rumah yang kita senang duduk ini. Rizki kenderaan. Rizki kasih sayang. Rizki sehat. Rizki masa. Segala bentuk rizki. Yang kita sangat perlukan adalah rizki yang barakah. Kalau rizki yang begitu banyak macam mana pun rizki kita. Kalau tak ada barakah, ia adalah musibah. Tapi kalau rizki sikit, tapi barakah, ia adalah satu rahmat. Rizki itulah yang akan membantu kita untuk sampai ke syurga Allah. Tapi kalau rizki tak barakah, bercampur pula yang haram, rizki itulah yang akan mengheret kita ke neraka Allah. Allahu Akbar. Sebab itu doa nak makan tu terus sambung. Waqina azabanar. Ha. Sebab itu kadang-kadang kita tanya, kenapa depan makanan tiba-tiba nak sebut pasal neraka? Elok-elok nak makan. Kalau kita fikir makan ni benda seronok, benda sedap. Tapi kenapa tiba-tiba nak sebut neraka? Kan kita baca Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Ha. Huh. Tiba-tiba nak sebut asal neraka. Sedap-sedap nak makan ni. Hujurnya, peliharilah kami daripada neraka mu. Kerana apa? Kerana banyak asbab rizki manusia banyak ke neraka Allah. Asbab rizki banyak manusia lupa kepada pemberi rizki asbab rizki menyebabkan hati manusia keras. Sebab apa? Nabi SAW bersabda, Kullu lah min nabati min haram fannaru awlabih. Setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram, maka neraka lah lebih utama untuk membakarnya. Sebab itu kita sangat bimbang makanan yang kita makan ini Memanglah duit tu memang duit daripada hasil usaha yang halal. Tapi kita hari ini kan suka COD, COD, COD. Tanpa kita tengok siapa yang menyediakan makanan tersebut. Masya Allah. Saya kan musim muslimat sekalian bila orang tanya ustazah-ustazah COD tak? Ha macam tu kan. Saya COD juga. Saya duduk kat Senawang ni, saya masuk grup. Senawang macam-macam ada. Yang kedua, Senawang delivery food. Ha food delivery Senawang. Masya-Allah, bila buka tu beratus-ratus iklan makanan. Ha. Kadang-kadang ada kuih-kuih makanan-makanan kita nak buat surprise pada orang, nak bagi pada kawan-kawan kan. Jadi, saya pun buat COD juga. Tapi macam mana kami suami isteri bila nak pesan makanan, kan nak pesan makanan ni, masya-Allah, ialah bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita baca doa apa? Ha ni tentang umat akhir zaman ni, muslimin muslimat sekalian. Antara fitnah ujian umat akhir zaman apa? Makanan. Nabi sebut, akan tiba suatu saat di kalangan umatku yang akan makan pelbagai jenis makanan, akan minum pelbagai jenis minuman dan mereka adalah seburuk-buruk daripada kalangan di kalangan umatku seburuk-buruk umatku di kalangan umatku yang Nabi sebut tu kita sekarang bayangkan makanan pelbagai jenis makanan minuman pelbagai jenis minuman kuih pelbagai jenis kuih kalau air coklat tu pelbagai jenis air milo macam-macam air teh tarik pun dah macam-macam wursi -macam, dah sampai kita ni asyik nak kita nak cuba viral lagi viral nak cuba cuba walaupun benda tu tanpa fikir dah hari ni manusia asal makanan nampak sedap viral tak fikir dah amal haram au halal. Ah ha, Nabi sebut. Manusia ketika itu, Umar Isam ketika itu tak kira dah. Sama ada makanan itu halal ataupun haram. Allahuakbar Akbar, subhanallah. Memang keadaan begitu benar-benar berlaku. Ini antara fitnah umat akhir zaman. Allahuakbar Akbar. Jadi nak macam mana? Antaranya adalah beramallah dengan surah aa, ayat surah Al-Kahfi ayat yang ke-10 tu. Surah Al-Kahfi ayat yang ke-10. Ha. Kan itu disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang membaca Sepuluh yang terawal surah Al-Kahfi Barang siapa yang membaca Sepuluh yang terawal surah Al-Kahfi Akan selamat daripada fitnah tu Dajjal Akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu SWT Daripada fitnah Dajjal Kita kata Ustazah itu untuk fitnah Dajjal Ini fitnah-fitnah yang lain ni Itu Dajjal yang paling utama Sebelum Dajjal utama keluar Keluar dulu Dajjal-Dajjal kecil ha. Ujian-ujian fitnah-fitnah kecil ini Antaranya datangnya daripada makanan Nah, makanan itu sendiri yang menjadi ujian kita. Cuba tengok ayat yang ke-10. Ayat kita disarankan baca 10 ayat yang terakhir tu ayat pertama hingga ayat ke-10. Dan ada juga duit mengatakan 10 yang terakhir juga. Ah ha, 10 ayat surah Al-Kahfi yang terawal dan 10 ayat yang terakhir. Tapi yang saya nak share adalah doa yang terkandung di dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-10. Doa apa? Iaitu doa yang dibacakan oleh Ashabul Kahfi sendiri ketika lari daripada daripada tentera daripada pemerintah yang ingin membunuh mereka ini tujuh orang pemuda yang mempertahankan keimanannya Aa, yang lain dah bunuh dan mereka nak mempertahankan keimanannya mereka melarikan diri akhirnya dalam proses mereka melarikan diri mereka doa apa rabbana atina min ladunka rahmah wahai lana min amrina rashada Subhanallah muslimin muslimat sekalian. Doa ini doa yang sangat hebat dan doa ini datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini firman Allah. Cuba cari surah Al-Kahfi ayat ah ke-10 kita akan jumpa doa ini. Doanya berbunyi bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Yang bermaksud ya Allah Rabbana ya Allah atina uh, berikanlah kalah kepada kami milladun karahmah daripada sisi mu rahmat mu wahayyi lana min amrina rashada ya allah tunjukilah dalam urusanku ini wahayyi lana dan tunjukilah bagi kami min amrina dalam urusan kami amrina dalam urusan kami rashada petunjuk mu yang jelas allahu akbar subhanallah Ketika Ashabul Kahfi melayikan diri, mereka mohon petunjuk daripada Allah. Dalam urusan apa? Menyelamatkan diri mereka. Sebelum saya teruskan, saya mohon kita share ya, terutamanya sahabat-sahabat di FB page, eh bukan FB page ni, ini adalah FB uh, di Puspanita ni, Uh, sebab saya tak kita tak buat live di AB page jadi uh, uh, kita harapkan dengan kita share-share lebih ramai yang akan dapat ilmu sama dan kita dapat pahala yang di, tak disangka-sangka dan pahala ni kita akan tahu di akhirat kelak kita tak tahu dengan kita share siapa yang akan datang kita akan dapat pahala kalau lima orang yang datang hasil pada kita share lima orang kita dapat pahala lima orang hadir majlis ilmu ah uh, insyaallah Allahu akbar jadi contohnya saya kembali tadi kita nak order COD ni melalui online ni yang kita tak kenal pun siapa kita nak macam mana baca doa bismillahirrahmanirrahim rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada ya allah berikanlah daripada kepada kepada kami ya allah rahmatmu dan tunjukilah dalam urusanku ni petunjuk yang jelas urusan apa ketika itu apa urusan kita ketika itu adalah urusan untuk beli makanan Nampak kecil tapi minta petunjuk daripada Allah. Apa hikmah yang akan berlaku? Insya Allah Allah akan beri petunjuk dan Allah menyukarkan apabila ada sumber makanan mungkin yang tidak yang tidak sepatutnya makan yang disediakan oleh orang yang tidak amanah contohnya maka Allah akan hindarkan daripada kita. Kalau orang tanya Ustazah, Ustazah buat penilaian macam mana? Saya kalau nak order makanan apa pula kadang anak kata Umi nak makan kek batik. Uminya kurang pandai buat kan. Apalah benda yang susah sikit nak buat. Roti jala ke ataupun sebenarnya malas kan. Ha, ataupun kita tak sempat sebenarnya. Jadi bila kita tengok iklan orang buat tu. Memang saya akan tengok profil. Saya mesti akan tengok. Suami pun sama akan tengok profil. Mesti akan tengok. Saya minta maaf. Mungkin ada yang kecil hati. Mungkin ada orang kata oh mana boleh macam tu Saza. Mana boleh kita nilai orang daripada luaran. Tapi sebab kita tak ada masa dan kita tak mampu nak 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 check betul-betul. Kita takkan nak tanya soalan tu. Orang ni jual laksa pinang. Minta maaf saya nak tanya. Uh, as, sumber yang awak masak ni semuanya halal tak? Ha saya nak tanya kalau benda goreng-goreng minyak awak beli ada logo halal tak kita tak boleh nak tanya orang yang masak tu macam tu tetapi masya-Allah melalui profil kan diorang orang kan? Diorang orang akan iklan di di, di wall tu uh, melalui Facebook masing-masing elang -masing, kuih ke makanan apa masa itulah saya akan ambil masa sikit ada makanan berkenan kemudian kita akan tengok wall dia saya akan tekan profil bila tekan profil kita boleh tengok Facebook dia kan kita boleh tengok pertama saya akan tengok apa. Ini saya cakap jujur ni. Tutup aurat atau tidak. Kalau tak tutup aurat, memang kita terus reject. Ha, minta maaf. Maksudnya kalau yang jual tu kan free hair. Ha, jangan kecil hati orang free hair ni. Ha, jangan kecil hati. Saya cuma cerita apa yang kami buat sebagai usaha menjaga makanan yang kami beli sebab kami akan ditanya oleh Allah tentang makanan apa yang kami belikan dan yang kami berikan ke suapkan kepada anak-anak. Setiap daging yang tumbuh daripada sumber makanan kita, kalaulah daripada sumber yang syubha, sumber yang haram, sangat takut kita akan dibakar oleh api neraka Allah. Sebab itu, dalam hal ini kita terpaksa buat pilihan dan kadang, kadang kita tidak mampu untuk Uh, memilih. Ha, jadi bila tengok profil, kalaulah free hair tak tutup aurat ataupun gambar lelaki dalam keadaan yang pakaian sekian dalam keadaan seluas kan, memang kami akan reject walaupun dia sangat menggiurkan, walaupun dia punya testimoni tu, dia punya feedback tu, oh, ini sedap lah, ini mutabak paling sedap ni, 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 ni. Memang reject awal-awal. Reject awal-awal. Sebab apa? Minta maaf. Kalaulah seseorang itu di bulan Ramadan sendiri tidak boleh nak tutup aurat. Allahu Akbar. Kalau lah di bulan Ramadan sendiri dia tidak tutup aurat, bagaimana kita nak yakin dia akan jaga solat? Dan kalaulah seseorang itu tidak jaga solat, tak tutup aurat, tak jaga solat contohnya. Bagaimana kita nak yakin bahawasanya dia berniaga dengan amanah? Bagaimana kita nak yakin bahawasanya setiap sumber uh, bahan makanan yang dia masak untuk kita beli, untuk kita makan jadi darah daging tu ada daripada sumber yang halal? Ha, sebab di luar sana ramai sangat peniaga yang mengutamakan keuntungan. Sama ada daging yang dia beli, sama ada ayam yang dia beli, sama ada minyak yang dibeli, sama ada apa-apa bahan masakan yang dibuat, adakah ada logo halal yang diyakini? Allahu Akbar, Subhanallah. Jadi sebagai ibu ayah yang sangat bimbang, itulah yang mampu kita buat. Kita baca doa, kemudian kita menilai. Bukan baca doa cukup. Ha, tawakal abang dah baca doa ni, tidak cukup. Dengan itu kita buat siasatan. Tapi kadang-kadang, dia orang ni tak bu tak buat FB betul. Ha, dia baru buat FB tu, memang FB tu profil tu memang khas untuk jual makanan. Jadi kita tak tahu orang orang ni macam mana ni. Kita tak boleh nak menilai. Maka saya pun tolak juga. Abang ni kosong ni tak tahu ni bang. Ha. Jadi subhanallah, mana-mana yang kita nampak pakai tutup aurat tak semisi pakai tudung labu ke apa sukanya pakai tudung ha, lepas tu nampak okey kehidupan dia oh gini gini ada tu yang selalu kami beli apa dia ada rasa tu ah ha, yang tu walaupun mungkinlah biasa je rasa dia ah ha, testimoni pun feedback pun biasa je tapi sebab kita tengok oh anak muda okey pakai tudung okey dia tolong mak ayah dia kita pun rasa seronok ah ha, masya-Allah Allahu Akbar itu di antara ikhtiar yang kita boleh buat. Sebab apa? Walaupun kita nampak orang Islam yang menjual, memang kita akan rasa ala orang Islam kan yang menjual. Kenapa kita tak kita tak tolong orang Islam? Kenapa nak ragu-ragu dengan orang Islam dan sebagainya? Bukan soal kita bersangka keburuk ke tidak. Ini adalah soal sejauh mana kita menjaga diri kita, darah daging kita dan anak-anak kita daripada makanan-makanan yang haram. Nabi sebut. Sebab itu bila baca doa, Allahumma bariklana fima razaqatana wa qina azabannar ya allah berkatilah rezeki yang kau telah berikan kepada kami dan jadilah kami daripada azab api neraka kerana banyak asbab makanan manusia dicampakkan ke dalam neraka Ha, pergi kepada hadis Nabi tadi itulah kulullah min nabati min haram fana aulabi setiap daging yang tumbuh daripada sumber yang haram maka nerakalah yang lebih utama baginya untuk membakarnya naunzubillah min zadik jadi kembali kepada hadis yang kita bacakan tentang bab uh, apa ni fitnah akhir zaman Nabi SAW, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang penyakit wahan iaitu cintakan dunia dan takutkan kematian. Di antara tanda-tanda orang yang mencintai dunia ialah mereka lupa tentang hal haram, dosa, pahala, sunat, makruh semua. Kemudian mereka juga sangat mencintai perkara-perkara yang nafsu suka. Nafsu suka apa? Nafsu suka makan yang banyak, makan banyak makan sedap, yang ini nafsu sukalah. Yang kedua nafsu suka rehat yang banyak, tidur banyak, rehat banyak. Ha, sikit-sikit nak rehat, sikit, -sikit nak. Kejap ya nak rehat dia. Ya. Ah ha, saya tak cukup rehat. Kau tak cukup rehat, marah benarlah dia. Kemudian yang ketiga, nafsu suka apa? Cakap banyak. Cakap perkara yang sia-sia ni. Ah ha, kalau ceramah, ah ha, tu memang terpaksa bercakap. Orang suci cakap sejam, sejam lah saya kena bercakap. Tak boleh pula tiba-tiba saya tak boleh ni cakap banyak 10 minit je. Ah ha, tak boleh lah kan. Cakap yang sia-sia. Kemudian yang keempat, nafsu suka apa? Harta yang banyak. Nafsu yang masuk harta banyak kita ni kan kalau lah ditanya kan macam-macam kalau ada orang nak bagi gelang uh, apa ni emas sekilo emas sekilo ni berapa ratus ribu tak tahulah kan sebab tak biasa beli uh, ke ada orang biasa beli pergi kedai emas nak beli sekilo uh, Okey kalau lah macam-macam umur 80 lebih kalau kita tanya makcik nak tak saya nak beri hadiah uh, emas sekilo ni Ya Allah, makcik tu dah rabun, dah tak nampak dah tu kan. Gigi pun dah tak ada, dah tak ada dah tu. Gigi pun dah gugur, dah semua pagar, semua dah, dah patah dah tu kan. Pun kalau kita kata nak bagi emas sekilo, tak payah emas sekilo lah kan. Nak bagi duit sikit. Ya Allah tetap tu nak-nak oh, apa tak nak eh Walaupun dia tu soalannya dah mengkikir Umur dia tak panjang tapi besarnya kecintaan kita kepada dunia Bahkan kalau kita sakit dan sebagainya Bila disogokkan dengan dunia Kita akan rasa kuat, sehat dan sebagainya Allahu Akbar Nafsu suka apa tadi tu Makan banyak, rehat banyak, cakap banyak Harta yang banyak Inilah yang nafsu sangat sukakan. Kalau kita banyak berikan kepada makanan nafsu, maka akan lemahlah iman kita. Masya-Allah. Maka kita akan termasuk di kalangan orang yang mencintai dunia dan takutkan kematian. Bila tak bak mati takut, tapi tak mau buat persiapan. Allahuakbar, masya-Allah. Dan hadis yang terakhir yang akan dikongsikan, ha sebab masa kita ni kita akan berakhir dalam pukul 12, 12 suku. Kita mula dalam 11 suku, kita ada lebih kurang dalam 10 minit lagi. Okey daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Umatku akan ditimpa penyakit yang tidak pernah menimpa umat terdahulu sahabat bertanya apakah penyakit penyakit yang pernah uh, subhanallah minta maaf Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Umatku akan ditimpa penyakit yang pernah menimpa umat terdahulu sahabat bertanya apakah penyakit penyakit yang pernah menimpa umat terdahulu itu ya Rasulullah. Nabi SAW menjawab, penyakit itu ialah yang pertama. Ada enam penyakit. Ha, cuba perhatikan. Nabi sebut ada enam penyakit yang akan ditimpa oleh umat akhir zaman ini. Pertan pertama, terlalu banyak bersukaria, berseronok. Terlalu banyak bersukaria. Allahu Akbar. Lepas drama, drama. Lepas filem filem, Lepas Instagram, Instagram. Kejap-kejap tengok. Kejap-kejap buka Facebook. Kalaulah kita jadi seseorang yang kejap-kejap nak buka uh, Al-Quran. Kejap-kejap nak zikir. Allahu Akbar, Masya Allah. Tapi memang betullah musim-musimat sekalian akan ada keluar je. Kalau dulu kan main game apa? Susun. Kita zaman-zaman dulu ingat tak kita main apa? Susun bata tu. Kau main leka je susun bata tu kan. Ui kau main laju kau laju. Dah lama game lain pula. Game lain pula. Anak-anak kita ni tak habis-habis game. Game, game, game sekian-sekian. Allahu Akbar. Subhanallah. Bab bersukaria ni memang ada kelompok yang sentiasa mewujudkan sesuatu apps ataupun aplikasi lah Ha, untuk berseronok, gembira. Di hujung jari saja. Ha, Nabi kata terlalu banyak bersukaria, berseronok. Memang kita seronok. Hidup seronok ni memang seronok. Tapi seronoknya adalah di dunia. Tetapi menderita dan azab bila dalam masuk kubur dah start dah azab. Nauzubillah min zalik. Sebab itu dunia ni ada tempat berpenat. A -a akhirat ada tempat untuk rehat. Dunia adalah tempat kita banyak menangis sebab kita nak banyak ketawa di akhirat. Nabi sebut barang siapa yang banyak menangis di dunia akan banyak gembira ketawa di akhirat. Barang siapa yang banyak ketawa di dunia akan banyak menangis di akhirat. Kemudian yang kedua Nabi sebut cintakan ataupun terlalu bermewah, cintakan kemewahan. Hari ini kadang-kadang kejayaan itu diukur dengan apa? Diukur dengan uh, harta. Ha, uh, kalaulah di FB ataupun di Instagram kan, di dikongsi contohnya Uh, contoh tajuknya dia buat macam ni. Hmm. Rahsia wanita muda ini menjadi jutawan di usia muda. Ha, macam tu. Rahsia wanita muda ini menjadi jutawan di usia muda. Umur berapa? 22 tahun. Dah jadi jutawan. Ha. Kalaulah dia buat live tu mungkin ramai sangat orang. Kemudian bila dia share tu kan. Okey pertama saya buat ni. Saya baca ayat ni gini gini gini. Masya Allah. Akhirnya manusia akan rasa sangat seronok akan ikut. Itulah tarikan yang utama untuk dia beramal. Okey, pertama dia share, saya beramal dengan isi fasikan, selawat sekian. Kemudian banyakkan sedekah gini-gini. Tarikan utama adalah tentang jutawan tu, tentang duit yang banyak tu. Tetapi bagaimana bila kita berjumpa dengan ayat-ayat tentang Allah menjanjikan syurga bagi orang yang beramal soleh. Allah menjanjikan pengampunannya sekian-sekian semangat untuk kita melakukan amal itu tidak sekuat apabila digam, digan, digambarkan uh, digambarkan dengan apa ganjaran-ganjaran dunia. Allahu akbar kita bimbang rupanya kita beramal bukan kerana cintakan Allah tapi kerana cintakan dunia. Kita bimbang kita beramal soleh, kita baca surah-surah sekian, kita baca ayat-ayat sekian, zikir-zikir sekian kerana mencintai dunia bukan kerana mencintai Allah, bukan harap reda Allah tapi kita harapkan redha manusia dan kita dapat kita harapkan habuan dunia nauzubillahi min zalik sebab itu kemiskinan dalam redha Allah itu lebih baik daripada kekayaan dimurkai oleh Allah sebab itu hidup yang sempit tapi dalam redha Allah lebih baik daripada hidup yang lapang tetapi dalam kemurkaan dan kemarahan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Muslimin muslimat sekalian. Saya sambung lagi ya. Kita tulis ya. Saya baca dululah. Senang sebab ada orang nak tulis nota. Nabi sebut penyakit-penyakit itu ialah penyakit umat akhir zaman. Pertama terlalu banyak bersukaria. Yang kedua terlalu bermewah. Yang ketiga mengumpulkan harta sebanyak mungkin. Yang keempat, penipuan dalam merebut harta benda. Yang kelima, saling memarahi. Ha, suka marah. Mudah marah. Itu nak marah, ini nak marah. Buka Facebook nak marah. Nak marah orang yang tak pernah dia kenal. Masya Allah. Tak pernah jumpa ni. Tapi berbalas mesej marah dalam Facebook. Dia ada update sesuatu. Lepas tu ada orang komen. Oh dia tak puas hati. Kau ni siapa nak komen kat awal aku ni? Dah tak pasal-pasal nak marah. Tak pernah jumpa. Tak pernah tahu siapa. Tapi hari ni marah ada di mana-mana. Saling memarahi. Orang sama agama pun sama marah. Ustaz sama ustaz sama marah. Ustazah sama ustazah marah. Ustaz dengan ustazah bergaduh. Oh, Contoh lah kan. Pemimpin sama pemimpin bergaduh. Semualah. Ada je benda yang nak menaikkan kemarahan netizen dan sebagainya. Yang keenam. Dengki mendengki sehingga zalim menzalimi satu sama lain. Masya Allah. Ini penyakit yang sangat dahsyat. Dengki mendengki ni saling menzalimi antara satu sama lain. Sama ada bahkan dalam sebuah keluarga adik-beradik dan sebagainya kawan-kawan rakan segerja uh, apa ni rakan sepolitik lagi rakan sepolitik boleh ada dengki mendengki apa lagi politik yang berbeza masya-Allah maksudnya di sini terlalu banyak sebab untuk memutuskan silaturahim terlalu banyak sebab manusia hari ini nak saling marah-marah saling dengki-mendengki masya-Allah Allahu akbar jadi kita cuba mengasabah perkara yang pertama. Nabi SAW sebut tu enam kan. I, uh, kalau ikutkan semuanya lapan lah. Penyakit wahan tadi tu cintakan dunia dan takutkan mati. Hadis yang kedua Nabi sebut tentang enam. Uh, terlalu banyak bersukaria. Uh, selalu kan minta maaf ibu ayah sekian yang dulu semasa belum PKP. Lama ibu ayah hujung minggu je tanya apa. Kita nak pergi jalan mana bang? Ah nak pergi mana ya? Anak-anak ah, pun kata, ah, nak kita main mainan, anak nak pergi situ, nak pergi sini. Maksudnya hujung minggu je fikir apa? Fikir nak pergi berjalan. Nak seronok. Ha. kalau hujung minggu je nak pergi makan, jalan-jalan cari makan. Kadang-kadang jarang kita ni nak tanya, Bang, ha, okay, hujung minggu ni kita nak pergi masjid mana ya? Hujung minggu ni kita nak pergi dengar kuliah mana? Tazkirah mana? Ha. Ini beza ya. Sebuah keluarga yang dibina tujuannya adalah akhirat. Tujuannya adalah syurga Allah. Kita nak bersama-sama Uh, sebuah keluarga di syurga Allah Berbeza dengan sebuah keluarga Hidup dia nak bahagia di dunia sahaja Tapi keluarga ada juga uh, Keluarga yang baik adalah nak bahagia di dunia dan di akhirat Jadi hujung minggu dia akan tanya Okey minggu ni kita nak pergi jalan mana Okey nak kita taman mainan Anak-anak kata Okey boleh taman mainan Tapi minggu ni ummi, abi nak bawa pergi masjid sekian Ha subhanallah Jadi ada perancangan dunia Ada perancangan akhirat Akhirnya kadang-kadang anak-anak saya tanya, Umi minggu ni nak pergi masjid mana? Sebab masjid-masjid dekat kita dah bawa masjid tu, masjid ni. Masjid sekitar ni kita dah bawa dah semua. Sampai ketika kadang-kadang kita pergi masjid yang jauh. Ha, nak bawa masjid ni, masjid Putera Jaya, jauh sikit. Ha, masjid ni. Sampai pergi masjid Selangor, ada yang cantik-cantik, indah-indah. Supaya akhirnya mereka letak dalam jadual hidup mereka, sebulan sekali, sebulan dua kali, mesti pergi ziarah rumah Allah mesti rasa cinta rasa suka masuk dalam masjid dan kita bawa waktu apa waktu duha janganlah bawa waktu tengah orang tengah solat jemaah. Bila kita bawa anak waktu solat jemaah, huhara. Saya ada anak kecil tujuh orang. Tapi bila bawa waktu duha, waktu kan tak ada orang. Ah, sangat sangat sikit orang nak solat duha. Masa itulah kita duduk dalam masjid kita tengok, ya Allah cantiknya, cantik kan? Seronok tak ada masjid. Seronok Umi, seronok. Okey, kita nak buat apa? Jom baca mak surat. Ataupun kalau anak ni macam tak sabar sangat, okey, kita zikir je. Zikir sikit je. Isi fast 10 kali, uh, la ilaha 10 kali. Uh, lepas tu apa ni selawat 10 kali subhanallah alhamdulillah Allah akbar 10 kali duduk sekejap niat intikaf masuk masjid kita kata okey sekarang masuk kaki kanan okey dia pun masuk kaki kanan baca doa masjid doa masjid Allah maftali abwa barahmatik subhanallah lepas tu duduk kejap kat masjid okey niat intikaf nawaitul iktikaf fi hadzal masjid lillahi taala masuk masjid kalau niat intikaf ni tak wajib pun kita ada wudu masuk masjid kita buat zikir sikit terus Lepas dah lebih kurang 10 minit, okey, jom. So, kawan ada agenda untuk akhirat. Ha, jangan fikir nak bersukaria Saja, Ha, bang, kita nak makan mana ni? Ujung minggu special ni dapat gaji ni. Masya Allah. Tapi ada agenda. Bang, Alhamdulillah ujung bulan ni dapat gaji ni. Kita nak sedekah ke mana? Ha, dalam kita suami isteri kan dapat duit gaji ni. Okey, ini bayar rumah, ini bayar kereta, ini bayar uh, pinjaman peribadi, ini bayar takafu, ini bayar ni. Okey, ini simpan dalam tabu haji. Okey, ini simpan dalam USB. Ini simpan dalam akaun ni. Lepas tu isteri tanya, isteri yang bijak tanya, bang, ekon mati dah simpan? Ekon mati? Ekon mati apa pula? Bang, ekon mati wajib bang. Ekon mati apa masuk awak? Ekon kubur. Tak faham lagi. Sedekah bang. Ha. Berapa bang bulan ni kita nak bagi dalam ekon kubur? Ekon kubur sendiri ni bang, bukan kubur orang lain. Itu kan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi SAW sebut apa? Izamata bani Adam, bila mati anak Adam. In qata'a amaluhu illa min salas akan terputus segala pahala amalan kecuali tiga. Nabi sebut sadaqatin jariyatin. Sedekah jariah. Ha, jadi bila kita sedekah tu, ia sebenarnya masuk dalam akaun kubur walaupun nampak transfer ke akaun sahabat ikat. Ha, kan? Transfer RM10,000 contoh RM10 ha, ataupun RM1 nampak transfer ke sahabat ikat ataupun mana-mana lah kan gerakan-gerakan apa ni NGO Nampak kita transfer ke akaun tersebut, tapi sebenarnya kita transfer ke akaun kubur kita. Kita nampak kita bagi duit dekat orang yang minta tu. Okey Dek, ambillah sikit ah akak belanja. Dia pun seronok, terima kasih. Duit tu sebenarnya tak ke mana, masuk akaun kubur kita. Subhanallah so, inilah orang yang bijak. Bila dapat duit, bang. Ah, duit ni nak buat apa ni bang? Saya nak simpan, nak beli ni, nak beli tu. Ah, tapi jangan lupa bang simpan dalam akaun kubur kita. Ya, yeah, akaun kubur. Okey, akaun kubur kali ni nak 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 masuk mana? Ha, kali ni kita bagi madrasah ni lah bang. Kali ni bagi rumah anak yatim ni lah bang. Kali ni kita bagi untuk pembinaan masjid lah ya bang. Ah ha, sekian-sekian. Ha, Masya Allah. Allahu Akbar. Ada setengah orang tu mesej saya Ustazah. Saya nak bagi 4000 RM4,000 ke 5000 macam tu lah. 4000 tapi nak minta tolong Ustazah agihkan ke masjid-masjid yang dalam pembinaan. Ha, senang hati makcik tu kan. Ha, subhanallah. Saya seronok sebenarnya. Dulu saya memang buat kerja ni. Uh, saya dulu banyak mengajar di masjid-masjid jumpa makcik-makcik. Makcik-makcik uh, sebelum saya jadi artis macam ni lah. Bukanlah artis sangat macam saya. Uh, um, yelah uh, live macam ni dulu saya mengajar uh, di kampung-kampung. Jadi bila bulan Ramadan makcik-makcik tu buat apa? Uh, dia akan bagi duit banyak. Ada setengah makcik tu bagi gelang emas. Ada yang bagi rantai emas. Ada yang bagi bagi duit tu ribu-ribu lah pada saya. Ah ha, macam-macam kat kampung ni dia kata macam makcik amanahkan pada ustazah untuk buat sedekah setiap hari bagi pihak makcik. Makcik tak pandai online-online transfer ni. Saya kata ya Allah makcik insya-Allah lah saya cubalah. Bila saya terima seorang, oh kawan-kawan dia pun semualah nak bagi yang sama. Saya kata macam ni lah insya-Allah saya akan uh, campurkan dan saya akan sedekahkan setiap hari tempat berbeza. Jadi kerja saya adalah setiap malam. Dia kata Ustazah sedekah setiap malam. Kok jatuhlah pada malam itu Qadar. Untung makcik. Makcik nak bagi sedekah setiap malam. Malam tak ada orang nak, nak bagi sedekah. Ha, orang susah ke tak ada. Ha, saya pun masa tu kejap syiah care. Kejap muslim care. Kejap iman care. Kejap serantau muslim. Kejap carilah masjid. Sampai habis 30 Ramadan. Agihkan kepada hajat. Uh, hajat musimi uh, makcik-makcik yang bagi itu jadi setengah orang dia akan fikir, dia merancang betul-betul untuk simpanan kubur dia Masya Allah, Allahu Akbar sebenarnya kan, ketika kita memberi musimi-musimat sekalian memberi dengan rasa cintakan akhirat, bukan memberi dengan rasa cintakan dunia, contoh memberi dengan rasa cintakan dunia, bagi RM10, kita harap dapat RM100 ini orang memberi, dia ingin habuan dunia Allah boleh bagi Tiba-tiba dia ganda bisa. Tiba-tiba dapat rezeki yang tak disangka. Boleh jadi. Tapi kita bimbang habuan itu hanya dunia sahaja. Di bahagian akhirat kosong. Allahu Akbar subhanallah. Ini yang disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na'udzubillahi min zalik na'udzubillahi min zalik Nabi bersabda di akhirat kelak Allah akan mencampakkan kembali segala amal kebaikan. Sama ada amal uh, ibadah, solat ke, puasa ke, sedekah ke, apa ke, Allah akan campakkan kembali. Lalu Allah berfirman kepadanya, "Pergilah kamu kepada pergilah kamu kepada mereka yang kamu lakukan, yang kamu buat di dunia dahulu. Kamu buat dulu kerana apa? Allah perintahkan masa itu, pergilah cari. Orang ataupun manusia ataupun sebab-sebab. Adakah mereka boleh beri manfaat kepada kamu hari ini? Adakah mereka boleh membantu kamu? Adakah mereka boleh beri pahala kepada kamu? Sebab itu dalam kita beramal soleh, yang pertama sebelum kita niat untuk dunia, untuk ajak hajat kita, pertama kena, Ya Allah, aku bersedekah ini kerana-Mu, Ya Allah. Kerana-Mu, harapkan pengampunan-Mu, Ya Allah. Sedekah ini sebagai perisai ya Allah, daripada api neraka. Niat kerana Allah. Jangan bimbang. Mesti dunia itu akan Allah beri. Mesti Allah beri. Kalau kita tak minta pun, kita tak niat pun nak digandakan, Allah, Allah akan beri. Masya Allah, Allahu Akbar. Sebab itu mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang yang melakukan apa-apa untuk misi yang jauh. Misi yang jauh apa dia? Akhirat. Contoh kalau kita beri kasih sayang kepada anak. Jangan harapkan balasan itu dalam tempoh yang pendek. Bila Allah uji anak tak balas kasih sayang kita, lalu kita mengungkit. Mak besarkan kau dengan kasih sayang. Mak nak sikit je kasih sayang kau tak bagi. Contoh. Allah akan uji kita. Musim-musimat sekalian. Tapi kita perlu reda. Ya Allah, kasih sayang aku berikan keranamu, Ya Allah. Aku mengharapkan kasih sayang dan belah kasihanmu di akhirat kelak. Akhirnya kita akan rasa, Ya Allah, Alhamdulillah. Tak apa kalau hari ni anak tak balas. Tapi ibu bapa yang ikhlas macam ni, pasti Allah akan jadikan anak mereka soleh-solehah. Pasti. Ibu bapa yang betul-betul ikhlas. Ya Allah, aku menyayangi anakku kerana-Mu, Ya Allah. Ya Allah, aku cari rizki untuk anak-anakku. Tidak mengharap balasan mereka, Ya Allah. Aku hanya mengharapkan balasan-Mu, Ya Allah. Masya Allah. Ya Allah, aku cari rizki susah payah ni, Ya Allah. Penat ni, Ya Allah. Aku tak harapkan balasan anak-anak. Aku mengharapkan balasanmu, Ya Allah. Kerana balasanmu lah melebihi segala-galanya, Ya Allah. Allahu Akbar, subhanallah. Orang yang begini, walaupun dia tak ingatkan anak dia. Dia tak minta-minta dengan anak-anak dia. Allah akan ingatkan anak-anak. Allah akan jadikan anak-anak mereka anak yang soleh-soleha. Asbab ibu bapa sangat ikhlas membesarkan anak-anak. Asbab -anak. ibu bapa yang tidak mengungkit-ungkit kebaikannya, pengorbanannya, kasih sayangnya dan sebagainya. Masya Allah, Allah Akbar. Orang ikhlas tak pernah akan dirugikan oleh Allah Subhanahu SWT. Okey. Jadi kalau ikutkan masa ni, masa dah habis, dah lebih dah. Kita pun nak kena tanya soalan ni. Ha, dah siap ke soalannya? Oh, tengok Okey, Masya Allah. Sekarang, um, saya pun tak boleh nak panjang. Memang sebenarnya kurang sehat sikit. Tadi kita ada buat banyak juga rakaman. Lepas tu adalah urusan-urusan. Kurang bermaya sikit. Ha, uh, hakikatnya sebenarnya sekarang rasa macam hypo. Ha, menggeletar gitu. Rasa kelaparan. <laughs> Masya Allah. Allah akibat. Okey. Jadi, Uh, puasa lah, memang puasa lah uh, Semua orang pun puasa kan Jadi uh, saya akan sudahkan perkongsian kita pada hari ini Minta maaf kalau kesudahan ni Kesudahan macam tak sempurna, tak cantik sangat Kulasa saya uh, Tentang umat akhir zaman Mudah-mudahan dapat membantu sedikit sebanyak Apa yang kita kongsi pada awal sampai akhir Nampak tak teratur tu kan keluar kabut Saya kalau dah datang hypo tu kan Rasa macam menggeletar tu Seram sejuk ni uh, Memang dah tertutup arah lah Apa yang dicakap, apa yang difikir Apa yang terkeluar saja dengan izin Allah mudah-mudahan ia memberi manfaat yang paling penting kita beramal insya-Allah apa yang amalan kita boleh buat daripada perkongsian kita iaitu ayat tadi tu Beramalah dengan surah al-kahfi ayat ke-10 kalau boleh beramal 10 ayat tapi kalau tak mampu hafal hari ini cari buka surah al-kahfi ayat ke-10 doa tu rabbana atina min ladunkar rahmah wa wahyilana min amrina rashada doa itu sangat bagus nak buat apa-apa urusan sekarang ni ada orang nak beli baju raya nak beli perabot, nak beli kuih raya, nak beli apa-apa pun, minta petunjuk dengan Allah. Supaya insya Allah mudah-mudahan Allah izinkan kita beli kuih raya daripada tangan orang yang salat. Tangan orang yang taat kepada Allah. Ha. Tapi bila sampai tahap, kalaulah uh, tangan orang yang uh, yang banyak buat maksiat, macam susah kita nak beli. Allah halang je, tak jadi je. Ha, contoh. Dia mungkin boleh jadi berlaku macam tu. Kalau kita betul-betul minta dengan Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa lana min amrina rasyada. Ya Allah, aku mengharapkan rahmatmu. Ya Allah, bantulah aku berilah petunjuk dalam urusanku. Niat kita masa tu urusan nak beli kuih raya ni, urusan nak beli kepek ni, urusan nak beli baju raya. Sebab banyak mana sebab baju raya, manusia dibenci dan dimurkai oleh Allah. Baju raya itu telah mendatangkan riak, takabur, dedahkan aurat dan sebagainya. Ha, kita nak baju raya yang kita pakai mendekatkan diri kita kepada Allah. Jadi baju tu esok jadi saksi di hadapan Allah. Bahawasanya kita telah menutup aurat dengannya. Masya Allah, Allah kebat. Kita bimbang baju kita jadi saksi di hadapan Allah. Saksi apa? Kita telah bermaksiat kepada Allah. Kita telah mendedahkan aurat kita. Nauzubillah min Segala harta yang Allah beri, rezeki kita Allah beri ni, mereka akan jadi saksi di hadapan Allah kelak. Allahuakbar Mudah-mudahan bermanfaat ya insya-Allah. Okey. Ada lima soalan. Ha, subhanallah. Jadi sila dengar ya siapa yang dapat jawab soalan ini di kalangan puspanita MBSA ni dia akan dapat hadiah istimewa. Ha. Yang pertama. Ha, kalau boleh ni, kita yang ada ni boleh juga jawab ya. Ha, tapi tak dapat hadiah lah. Tapi dapat pahala. Ha, Masya Allah. Insya Allah. Yang pertama. Ha, soalan pertama. Tiga saranan surah yang perlu dibaca untuk menghadapi hari kiamat. Ha, ataupun tiga saranan. Ha, tiga saranan surah yang perlu dibaca untuk menghadapi fitnah akhir zaman. Ha, macam itulah. Fitnah akhir zaman ni apa? Fitnah kematian kita sendiri. Fitnah alam kubur. Fitnah di masyarakat. Apakah tiga surah tersebut? Ha. Soalan yang kedua. Bilakah waktu yang disarankan oleh hadis Nabi SAW untuk membaca ayat kursi? Ha. Bilakah waktunya yang disarankan untuk membaca ayat kursi? Okey, soalan yang ketiga. Apakah, apakah buku rujukan yang Ustazah kongsikan tentang tanda-tanda besar kiamat? Oh, hmm, dia orang kena tengok balik tu ha, apakah uh, buku rujukan yang Ustazah kongsikan tentang tanda-tanda besar kiamat. Tadi tunjuk lama tak? Amin di sini. Tunjuk sekali lagi. Ha, subhanallah. Ha, macam tu. Sempat tak? Okey, subhanallah. Okey. Kemudian yang keempat. Apakah doa untuk menghadapi fitnah akhir zaman? Surah apa dan ayat keberapa? Banyak kali tu kita sebut. Yang kelima tempat yang Ustazah sarankan untuk bawa anak-anak berjalan dan pada waktu bila? Hmm, ha, Masya Allah, comel je soalannya. Disediakan oleh pembantu saya. Tempat yang disarankan, saya beri kita bukan kata tak bawa langsung anak berjalan tempat-tempat sonok-sonok yang anak-anak pergi tu. Saya bawa pergi taman itu, pergi taman ini. Macam-macam lah kan. Tapi bawa juga tempat-tempat yang mengingatkan mereka kepada akhirat, kepada syurga, aa, kepada mencintai sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, mudah-mudahan bermanfaat perkongsian kita pada hari ini. Jadi nantilah jawablah soalan tu. Insya Allah pihak MBSA lah yang akan tengok Siapa yang jawab dengan betul dan tutuplah hadiah. Dan kepada para pendengar sekalian yang jawab dengan betul, hadiahnya ialah makanan berbuka puasa di rumah masing-masing. Ha. Dan percutian istimewa selama-lamanya uh, di rumah masing-masing juga. Ha. Dan insya Allah kita akan selamanya bercuti di mana? Di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Saya mohon maaf salah dan silap kekurangan, banyak tersasul, uh, kelemahan dalam menyusun kata-kata dan sebagainya. Um, kurang sihat sikit. Insya Allah saya ingin wawarkan pada petang ini pukul 2.30 petang. 2.30 petang bersama dengan Bonda Nor. Penulis antara penulis uh, terkemuka Malaysia. Ah, Masya Allah. Bonda Nor boleh, bolehlah kalau siapa tak kenal boleh cek. Uh, dia banyak uh, memberi sumbangan dalam uh, dalam bentuk tulisan kepada Ummah. Uh, Bonda Nor dan juga Tuan Khairul Ikhwan. Eh. Uh, Tuan Faizul Ikhwan. Ha, subhanallah. Petang ini dua setengah serentak ya di page Ustazah Azmat binti Harun. Tajuknya ialah Checklist Kematian. Checklist Kematian. Checklist Sebelum Mati. Ha, maksudnya kita akan bincang tentang berapa checklist sebagai seorang ibu, sebagai seorang ayah, sebagai seorang anak, sebagai hamba Allah supaya kita bersedia untuk mati. Haa, kalau checklist tu tak lengkap, jangan mati lagi. Ha, tapi bukanlah bermasuk kalau lengkap boleh mati. Tidak. Ha, kau kawan kuang tak takut mati. Ha, Alhamdulillah. Terima kasih. Sekian. Bila wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan kuliah kita dengan tasbih kafarah dan surah al asr Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. al asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr sadaqallahu al azim ada yeah. jawapan untuk soalan boleh whatsapp dekat nombor dah pinus ah kepada siapa yang jawab uh, soalan tu boleh jawab di pimpus. Oh, ah, ha. Ada WhatsApp, ada WhatsApp uh, ah, jawab cepat-cepat. Uh, -cepat. Insya-Allah alhamdulillah. Sekian.